Welcome back to my channel. Arubese. Ajido buffalo lama tha khabole baba ora invite kuna se. Itu ba chai na itu panai na khabo itu ba. Video the last tak sai dibi. To buffalo lama tha to chu chula bali suru se. Itu ase. Ise tanga se de matha de se bi. Itu ase. Azu ba khani hadi se ye chan se ju. Chai do ase. Ei man tanga se ju. Tu khabole se. Chu. Zu de dang de. Oke, finally itu buffalo lama itu sabar sih, more than 2 hours itu sabar sih, sabi itu aja, dah lah tadi itu, itu kan kau lihat sih, tuh, pura kudung ini itu aja boleh sabi itu aja, buffalo lama sih itu deh, itu dah lah nak, dah lah tiba, tuh, itu kan saya mampu deh. Itu asih, taksi itu kemudian itu, more than 150 jin kau boleh rasa. Jo, sabi, mangsa itu tiap perai dah dapat, malah malu amak cuy, foto boleh suruh sih. Hehehe, mata tu pay, hehehe. Jo, to mata ni tu itu aji tu masalah rasa tu benar kau boleh itu, aji boleh tangan tu sabi pias, aru aji nadi itu ginger. Or garlic, lasun, losun, kacang merah, atau minyak aku di zung-zung mungkin masih tu. Tomorrow itu, atau ini masala paling aje boleh tu. Garam masala, haldi, atau cili baru itu kan hari ini kau les. Atau mangsa itu dua les sebi. Mata lagan itu, ada jibakan itu kan kau les. Jero. So, ini tu pakai ni sih, ini tu mesti suruh urus balas sih. Tu aje di kunci lah. Papa lor lah mangsa sih. Tu mui kabel, tu force mui. Nak aje di mui play urus deh. Mana la la hero lah awal, first bite. Wow.
Bye.